Salah siapa? Okey, hari ni kita nak share. Kalau kata kita tengah hiking, jumpa ular, apa kita nak buat? Ataupun kita tengah kemah rumah, kat depan rumah ni, tiba-tiba nampak ular. Okey, apa nak buat? Okey. Sebenarnya ular ni apabila jumpa manusia, manusia takut dekat ular, ular pun sama takut dengan manusia. Tak kata ular tu lebih berani daripada manusia lah. So sama-sama takut. Jadi bila sama-sama takut, selalunya bila jumpa akan lari lah. Kecuali bila dah dekat sangat, baru dia akan patuk lah. Okay? So nak elakkan patuk, kita nak tahu jarak selamat ular tu lah. Okay? Jarak selamat ular tu sebenarnya 2/3 badan dia. Contoh ular tu panjang 3 meter. Okay, awak nampak ular panjang 3 meter. Awak pun dengan ular tu 2 meter. Mana dia tak boleh nak patuk dah. Dia kalau nak lompat pun maksimum untuk ular tu 2 meter. So kalau awak dengan dia jarak 2 meter, mana selamat lah. So jarak selamat apa-apa ular pun 2/3 daripada badan dia lah. Kalau ular tu panjang 6 meter, jarak selamat dia 4 meter. Kalau awak jauh dengan dia 4 meter, dia boleh patuk awak, dia boleh cuba lompat ke awak, tapi tak sampai. Jarak dia 2.3. Okay, so kita nak tunjuk ular ni sekarang ada dalam aquarium ni, dah ditangkap. Kalau kita buka balik aquarium, dia ada peluang nak lari. Dia akan lari ke dia akan attack manusia? Okay, so sekarang saya nak tunjuk lah. Sekarang ular ni, dia ada peluang nak lari. Okay, so kita akan lepas ular ni. Kita tengok dia cari manusia ke dia lari. Okay, so seperti anda tengok, this first impression dia, dia akan lari. Dia tak ada minat dengan manusia lah. So ular ni seboleh-bolehnya dia nak elak daripada manusia. Okay, kecuali apabila kita ganggu dia. Okay, kita ganggu dia banyak kali. Okay, bila kita ganggu dia, barulah dia akan bertindak balas. Baru dia akan defend diri dia sendiri. Okay, so ular ni panjangnya 1 meter. Okay, so jarak selamat antara saya dengan dia lebih kurang 0.7 meter. Maknanya kalau saya kat sini, dah selamat lah. So tak payah risau. Kalau kata jarak macam ni, saya cuma guna kayu saja untuk alihkan dia. Okay, guna apa-apa kayu, tak perlu bunuh. Okay, ambil apa-apa kayu, halau dia. Then, dia pun dah pergi. Okay, andai kata kalau kata terlalu dekat ular tu dengan kita, okay, so apa tindakannya? Kita just diamkan diri saja. Okay, bila kita diamkan diri, ular tak anggap dia sebagai ancaman, dia akan berlalu pergi. Okay, so dia takkan ganggu. Okay, itu saja daripada kita untuk hari ini. Terima kasih.